Ada nyawa aku ini tang laut tu di ada aw move tepat masai tu berapa aw otomatis dah na. Tang laut cek lain nak move tu kecap klom deh. Jadi progress itu di dah otomatis dah nyawa pernah klom malon. Jadi dah otomatis dah nyawa leh baca kau na. Jadi pun move tepat aku hajar pernah memang kau tu tang laut cek lain nak software Microsoft kau tu di. Itu kan Microsoft putang sila tu dia. Jadi sila install deh tu capo ham kau tahu lo tu dia install yang capo katanya kau dia. Dia install juga kit otomatis tak dia lewat na. Jadi nyawa tak nak kau dia mau buat moro tu putang ke tipa de aplikasi ni na. Ya cuma aplikable. The notice and license team dah mesti nyapu di asyik nak. The making sure you are ready to install dah mesti nyapu di. Dapat install cukup kacau pun kekira tak pun mau dapat. Nah, mayang macam nak dah hal. Jadi, nak kau di. Nya dek long loan ke 30% ya. Ina dek long loan ke pro no klang nanyi. Nya dek ketin update dah ham gede dapa update dah kok. Yang memang macam mana ada apa nak, kau boleh keluar, kau boleh beri hujan keluarnya tu di, pemarah beri hujan macam mana, atau dah cakap kata ulang bahagian lalu tanggung.